Dan saya bersama dengan Bapak Adri telah ke Polis Daerah Metro Jaya ataupun Polda Metro Jaya, di mana di sana kami dimaklumkan beliau ditahan di sana. Dan Alhamdulillah saya diberikan peluang seketika untuk bersua muka dengan Datuk Seri Jamal melalui Bapak Adri yang membantu saya di sana. Pada sewaktu saya berjumpa dengan beliau, walaupun beliau dalam keadaan yang kelihatan agak letih, tapi beliau dalam keadaan yang baik dan keadaan yang sihat. Dan saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Polis Republik Indonesia kerana memberikan kerjasama yang baik. Dan saya juga difahamkan penahanan Datuk Seri Jamal juga di dalam keadaan yang baik, beliau diberikan segala keperluan termasuklah daripada segi ubat-ubatan. Dan saya juga dimaklumkan oleh rakan peguam saya bahawa Datuk Seri Jamal akan dibawa pulang pada hari ini. Dan pada pagi tadi saya dimaklumkan oleh rakan peguam saya yang masih lagi berada di bersama-sama dengan Datuk Seri Jamal pada pagi tadi. Pagi tadi beliau telah dibawa ke airport Soekarno-Hatta di Jakarta dan diterbangkan melalui Malaysia Airlines 7410 dan dijangka tiba pada petang inilah